26 cedera dan rusuhan di antara penunjuk perasaan dengan polis di Nicaragua. Penunjuk perasaan diadakan bagi membantah keputusan kerajaan menaikkan cukai pendapatan serta perubahan dalam skim pencen. Satu daripada lokasi tunjuk perasaan, Managua, menyaksikan ratusan penunjuk perasaan hadir termasuk warga emas. Mereka membaling batu dan objek tumpul ke arah polis anti rusuhan bagi melepaskan kemarahan. Polis pula terpaksa membalas dengan melepaskan tembakan peluru getah dan gas pemberi mata. Mangsa yang cedera digegaskan ke hospital untuk rawatan susulan.